Rangkaian kedua 5G dikendalikan swasta boleh menjurus penyedia perkhidmatan mengabaikan liputan kawasan luar bandar, kata Ketua Pegawai Eksekutif Gabungan Persatuan-Persatuan Pengguna Malaysia, T. Saravanan. Beliau menambah motif berpandukan keuntungan syarikat penyedia dibimbangi melebarkan jurang kesaling hubungan bandar dan luar bandar. Ini kerana penyedia rangkaian kedua mungkin mengutamakan infrastruktur kawasan bandar yang berdaya maju dari segi ekonomi. Ahli ekonomi Goh Lin Tai dari Universiti Malaya berkata kawasan luar bandar akhirnya menerima kesan seperti mana ketika pelancaran 4G apabila industri telekomunikasi didominasi beberapa pemain utama. Katanya syarikat telco lembap melancarkan perkhidmatan ke luar bandar kerana kawasan itu kurang menguntungkan, mengambil kira kurang kepadatan penduduk dan kos infrastruktur tinggi. Goh mencadangkan kerajaan menyediakan insentif sebagai galakan kepada telco melabur infrastruktur di luar bandar.